Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antara soalan yang selalu diajukan kepada saya ialah kalau barang yang Abang Cerah review tu bagus sangat, padu sangat, kenapa Abang Cerah jual balik barang tu? Kenapa tak guna je? Saya akan jawab soalan tu dalam video kali ini, and dalam video kali ini juga saya akan kongsikan dengan anda bagaimana anda pun boleh dapatkan sponsor, bagaimana anda pun boleh dapatkan barang review secara percuma. That's why anda kena tonton video ni sampai habis. Tapi sebelum tu, kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okey, sebelum jawab kepada persoalan di awal video tadi, saya nak kongsikan dengan anda tentang produk review tu sendiri. Dari mana datangnya produk-produk review ni? Basically ada 3 cara utama produk-produk ni datang kepada saya. Yang pertama, dihantar oleh brand tu sendiri. Yang kedua, saya pinjam dari kedai komputer Monaliza. Dan yang ketiga, saya beli guna duit saya. Okey, yang pertama ni yang dihantar oleh brand ni, dia ada 4 cara. Dia ada 4 method. Yang pertama, brand tu dia hantar kepada saya pinjam. Dia bagi pinjam kepada saya produk tu untuk saya review. Lepas settle je video, saya kena hantar balik. Mereka tak bayar apa-apa upah, dia macam buat kerja amal lah kepada brand tu kan. Yang kedua, mereka bagi saya pinjam produk mereka. Lepas tu bila saya dah settle video, saya kena hantar balik produk mereka, and mereka bayar upah sikit. Maybe RM500, maybe RM1,000. Kalau mereka kaya sikit, RM2,000. Depend lah kepada kita punya discussion. Lepas tu yang ketiga, mereka bagi kepada saya produk tu. Saya tak perlu hantar balik, tapi mereka tak bayar apa-apa. Yang tu kita panggil dia sebagai given unit. Dan yang last sekali, yang paling lazat, mereka bagi kepada saya produk tu, given unit. Lepas tu mereka bayar lagi. Yang ni yang paling lazat lah. So, kalau kita tengok kepada empat method ni, mesti ada yang tertanya, adakah review dekat channel YouTube Monaliza ni tak jujur? Saya punya cara macam ni, simple saja. Bila ada orang approach saya untuk buat video kepada produk dia, kita akan buat discussion. Kita akan bincang dengan dia. Normally akan kita bincang lah macam mana kita nak buat video dan sebagainya. Lepas tu saya akan bagi satu syarat. Ini memang syarat wajib lah dekat channel YouTube Monaliza, yang mana saya tak berapa kisah berapa dibayar. Kalau dibayar tu saya dah happy. Adakah produk tu dapat ke tak, itu pun saya tak berapa kisah. Yang saya paling kisah adalah saya mesti mendapat hak untuk cerita 100% kepada audiens saya apa yang saya rasa tentang produk tu. Tapi saya still lah, sebab saya ni seorang businessman, jadi saya faham juga kedudukan mereka. Kalau produk tu terlampau teruk, saya takkan buat video, saya akan hantar balik kepada mereka. So far dari 2017 sampai sekarang, adalah lebih kurang 10 item yang saya hantar balik. Bila saya test produk tu, saya rasa tak berbaloi untuk buat video. Yang pertama, maybe negatif banyak sangat. Maybe bila saya buat video, dia akan mengganggu gugat jualan mereka. Yang kedua, saya bimbang macam audiens Monaliza salah anggap dan sebagainya. That's why saya hantar balik kepada mereka. Ada yang boleh accept benda tu, ada yang tak boleh accept benda tu. Apa-apa pun semua terpulang kepada saya. But saya punya stand, memang saya takkan buat review kalau produk tu teruk gila. Even lately ni ada satu brand dia offer saya untuk review dia punya smartwatch. First impression saya tu, dia ada lagging dia punya lagging tu teruk gila. So saya pun contact mereka, cakap nak hantar balik. Tak apa, mereka nak bayar untuk projek tu, tapi saya kata tak apa, saya tak nak duit, cuma saya nak hantar balik sebab bagi saya tak berbaloi untuk review produk mereka. But mereka minta untuk saya test lagi dalam masa seminggu. Kalau saya rasa berbaloi untuk buat video. Kalau rasa patut dihantar balik lepas seminggu tu pun tak apa, hantar balik. Tapi bila saya test dalam masa seminggu, okey, dia punya barang tu dengan harga dia bagi saya okey lah, berbaloi lah untuk kita beli. Alright, itu pattern yang pertama. Pattern yang kedua pula, kalau saya pinjam stok dari Monaliza, actually ada 2 benda juga. Dekat stok Monaliza ni, ada yang kita panggil dia sebagai display unit. Kalau anda pergi dekat mall, anda pergi dekat kios Samsung sebagai contoh, anda akan tengok ada banyak smartphone yang dipamerkan. Kita boleh main-main kan. Yang tu kita panggil dia sebagai display unit. Yang mana kedai tak boleh jual ke smartphone tu pada satu jangka masa yang agak lama. Macam S21 Plus yang Adli review sebelum ni, yang tu kita panggil dia review unit. Asus ROG yang kita review sebelum ni pun kita
panggil dia sebagai display unit. Jadi dia tak keluar isu sama ada jujur ataupun tak. Okey. Yang kedua pula, kalau stok tu ataupun kalau produk tu saya ambil dari Monaliza dan dia bukan display unit, normally kita akan jual balik pada harga yang lebih murah compare dengan standard retail price lah, yang harga biasa dijual, sebab itu dah bekas digunakan kan. Walaupun kita tak rosakkan, tapi dia dah jadi bekas yang digunakan, so kita jual pada harga yang lebih murah. Biasanya kita akan inform kepada kita punya customer. Okey, itu cara yang kedua. Dan last kali ialah saya guna duit saya sendiri untuk beli produk tu dan review. Sebagai contoh, Xbox Series S yang saya baru review sebelum ni lah. So yang tu memang saya purely guna duit saya dan saya review untuk anda. Sebenarnya saya nak jual balik, tapi disebabkan produk tu bagus gila, so saya simpan untuk kegunaan saya sendiri. Okey, so itu adalah 3 cara bagaimana produk-produk review dapat masuk ke dalam studio Monaliza ni. Lepas tu saya nak kongsikan dengan anda bagaimana anda boleh dapatkan sponsor dari brand-brand ni. First kali anda kena ada result dia. Kalau anda seorang streamer, anda kena ada result. Anda stream paling kurang pun 3-4 bulan, anda kena tunjuk kepada anda punya komitmen. Lepas tu yang kedua, anda tak boleh malu untuk minta sponsor. Anda kena offer kepada mereka. Kalau Encik sponsor saya akan tunjuk brand Encik dalam setiap streaming saya pada setiap hari selama 6 bulan. So mereka akan pertimbangkan kita punya offer tu, and surprisingly akan ada orang terima. Saya ada seorang kawan streamer, dia punya views sebenarnya memang tak tinggi lah. Nak dapat 20 views tu, kita kata dia punya, kalau dapat 20 views, concurrent views, itu dah tinggi gila lah. So dia contact satu brand ni sponsor A sampai Z kepada dia, A sampai Z, semua barang brand ni sponsor kepada dia tanpa perlu tanpa perlu hantar balik. Barang tu milik streamer tu, janji streamer tu kena promote dalam dia punya video and guna dia punya produk, upload gambar sikit dan sebagainya. Itu pengalaman kawan saya. Pengalaman saya sendiri, saya start YouTube ni pada tahun 2017. Masa tu saya ingat lagi, saya start bulan 1, 2, 3, saya tak ingat. Tapi dekat Taiwan dia ada satu PC fair yang besar gila, kita panggil dia sebagai Computex. So Computex ni pada akhir bulan 5 macam tu, lepas settle je Computex, saya hantar email ke semua brand. Ketika tu channel YouTube Monaliza baru ada 10,000 subscriber saja kot. Lepas tu views, nak dapat 2,000 views tu susah gila. Kalau dapat 1,000 views satu video tu, saya happy gila lah. Tapi saya pun hantar kat semua partisipan PC Fair yang paling besar dekat Taiwan tu. Tak silap saya dapat dalam 10 brand macam tu. Mereka hantar produk untuk saya review, and saya tak perlu pulangkan balik lah mereka punya produk. Lepas tu macam sekarang juga, kalau nak compare views saya dengan tech reviewer yang lain, macam contoh Fazli Halim ke, Fast Channel ke, Izami Gadget, Pak An Hashtag, ramai lagi Mobile Jaya dan sebagainya, saya antara YouTuber yang paling tak ada views. Tapi still ada juga orang nak sponsor saya. Mereka tak payah cerita lah, memang ramai gila lah orang nak sponsor mereka. Tapi saya ni masih ada orang nak sponsor, walaupun kalau compare views saya dengan Fast Channel sebagai contoh, dia upload satu video sehari dapat 100,000 views, saya satu hari baru dapat 1,000 views. So kalau nak compare tu langit bumi tapi percayalah, kalau kita tak malu and kita cakap apa, kita berpegang teguh pada prinsip rezeki tu, insya-Allah kita akan dapat barang kita. Okey, kita pergi kepada soalan tunjang ataupun perbincangan tunjang untuk video kali ni. Kalau barang tu bagus gila, kenapa jual? Basically sebab duit lah sebenarnya, sebab duit, perbezaan duit tu sendiri. Dan satu lagi, sebelum bila saya dapat barang review kan, saya tak nafikan ada barang yang bagus, tapi barang yang saya sedang guna ni bagi saya dah okey sangat. Macam contoh lah, saya dapat gaming headset Sennheiser yang harga RM800 Malaysia. Saya jual sebab apa? Sebab saya dah pakai Empower Air Wireless yang harga RM200, yang bagi saya ini lagi kena dengan saya. Saya tak nafikan yang Sennheiser punya kualiti dari segi audio, purity audio tu dia lagi bagus, tapi bagi saya Empower Air Wireless dah good enough. Sama juga dengan keyboard ke, mouse ke, Aegis AJ390R, itu boleh dikatakan the best gaming mouse untuk bawah RM100 Malaysia. Tapi saya personally dah ada Razer Viper Ultimate yang harga RM700. Kenapa saya nak simpan lagi yang ni kan? Maybe ada juga orang pertikaikan, kenapa tak jadi macam YouTuber orang putih, simpan barang tu dan guna dia sebagai comparison pada masa akan datang. Isu dia pada duit lah sebenarnya. Kita compare, macam contohlah, saya dapat
first kali kita compare macam gaji. Dekat Malaysia, gaji nak dapat gaji 3,000 tu tak senang Dan kita bandingkan dengan iPhone. iPhone sebiji pun dah RM3,000 Malaysia. So dia dah equal 1 bulan gaji dengan 1 biji iPhone. Tapi kalau dekat US, iPhone harga dia tak silap saya $800 sedangkan dia punya gaji bulanan $3,000. So dia mampu beli. Sama juga bila YouTuber dapat job, dia bayar. Sebagai contoh, Samsung bayar saya untuk buat video tu, dia bayar dengan rate Malaysia, which is contohlah RM3,000 Malaysia. So dapatlah beli sebiji Samsung telefon kan. Tapi dekat sana dia dapat $3,000 yang mana dia boleh beli 2-3 biji Samsung yang harga $800 tu. Nampak tak? Dia punya perbezaan dekat situ lah. Dari segi income YouTube tu sendiri, macam saya tak besar Saya antara boleh kata YouTuber yang agak unik atas muka bumi ni, disebabkan subscriber saya ramai gila tapi views saya tak ada. So income dari YouTube saya sendiri tu memang tak lebih dari 5,000. Dapatlah tampung saya punya house, apa kita cakap, home studio ni. Kalau saya nak besarkan lagi, nak ambil ramai orang kerja, memang tak mampu. Dengan income YouTube sahaja memang tak mampu buat benda tu. That's why saya jual balik. Barang-barang yang saya review ni saya akan jual balik. Tapi saya jual dekat mana? Jarang nampak Abang Cerah upload barang untuk dijual. Biasanya saya akan pass dekat Iri Ahmad. Anda boleh pergi dekat dia punya Instagram. Maybe anda boleh DM dia, ada tak barang saya yang dia nak jual ke. Sebab saya concern kalau anda tonton video ni, so anda akan faham kenapa saya jual barang tu. Tapi kalau orang yang tak tonton video saya, dia tengok barang tu untuk dijual, maybe dia akan fikir macam barang ni tak bagus sangat, so dia pun tak nak beli. So that's why saya prefer guna, kita cakap, third party untuk jual produk saya lah. Maybe anda boleh pergi dekat dia punya Instagram, borak-borak dekat situ. Even bukan barang saya je ada banyak lagi barang-barang review lain yang maksudnya dari reviewer lain yang dia nak jual. Harga dia tu saya boleh kata murah gila kot. Macam saya sendiri, saya jual keyboard tu harga RM300, saya jual dalam 150. Lepas tu ada juga monitor yang saya dah guna dalam 2 tahun macam tu. Harga SRP kalau anda beli sekarang 3,500 LG yang G-Sync tu. Tapi sekarang saya nak jual 1,500 saja. Anda boleh DM dia dekat IG lah. Basically itu yang berlaku dekat saya. Saya tak kata tak YouTuber lain dia buat benda sama, pendapat dia sama, tak. Tapi ini adalah more to personal sharing lah. Hari ni, hari saya record ni sebenarnya hari Jumaat malam. Saya nak relax sikit. That's why saya buat video yang sembang-sembang macam ni lah. So, itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi.